Okey, Puan Syah, Alhamdulillah, Ya Tuan. harap-harap dah bersedia. Cuma kita tak tahu nak bermula di mana. Jadi, cuba cerita background sikit lah. Saya minta izin kepada penonton pada malam ni. Ya, Alhamdulillah semakin meningkat. Share untuk yang tadi sebutkan. Tak ada sejarah. Sejarah ni tidak ditulis. Sebab itu kita pakai perkataan the untold story. Sejarah yang tidak dikhabarkan, tidak ditulis. Sebab tu dalam buku saya ni, kan saya tulis, memang tidak sejarah, kita jumpa fakta tu, tetapi tidak ada ditulis dalam buku-buku sejarah. Tapi mungkin tak penting lah kot pada mereka. Tapi tak penting pun sebenarnya, realiti di hadapan kita ni seperti terzahir apa yang terpendam, tersimpan, tersembunyi selama ini. Saya bersama dengan saudara Syah, brother Syah, di perjalanan kami di Kepulauan Sulu. Kalau nak tahulah, tapi kami ni bukan teroris, kami ni adalah orang yang menjejak sejarah, menjejak khazanah. Kami bertemu macam-macam orang di sana, tapi nanti kita ceritalah, bukan orang yang pahlawan-pahlawan ke, pengganas ke, lanun laut ke. Kita jumpa orang-orang miskin, kita jumpa dengan para habaib sana pun ada, ya, keturunan-keturunan Nabi pun kita jumpa. Jadi kami sampai di Pulau Holo itu sendiri, di Kampung Tumangas. Ini nak refresh balik saudara Syah. Tumangas di bukit, tempat-tempat yang memang trigger lah. Tapi hari ni dah tak boleh masuk lah. Sekarang ni tak boleh masuk. Tentu kalau masuk memang tak selamat lah. Tapi zaman sempat lah 2012 dulu ke sini. Dan kami juga pergi ke Mataram, ke Jogja, ke Indonesia, menjejak harta Soekarno. Dan juga ke di alam Melayu lah. Jadi itu yang saya ingat minta respon awal kepada saudara Syah pada malam ni. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua kita punya penonton-penonton kita pada malam ni. InsyaAllah, terima kasih sahabat saya Tuan Khalid. Masih saya ingat lagi kita naik motor di Padang Pasir Yaman mencari makam Uwais Al-Qarni. Ya, Uwais Al-Qarni. Lupa nak sebut Nusantara je, lupa dekat di makam Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni, insyaAllah. Saya perkenalkan diri saya dulu, insyaAllah. Saya nama penuh saya Syah Rizal, tapi mudah dipanggil orang sebagai Abang Teh Syah lah. Paling senang lah Abang Teh Syah. Memang betul lah kata kita punya tadi kita punya Rara tadi, Mr. Pengurusi kita tadi. Memang saya bekas mantan kepada NGO Ikatan Kekeluargaan Rumpun Nusantara. Harum lah, singkatannya harum. InsyaAllah sahabat-sahabat saya sedang mengetuai ataupun menguruskan harum pada waktu ini. Cuma kesempatan masa saya bersama harum itu, bersama Tuan Khalid, Akar, dapatlah kami diizinkan untuk kami bermusafir di seluruh Nusantara ni lah. Alhamdulillah. Tas jugalah kita negara-negara dekat Nusantara, termasuk negara-negara luar Nusantara. Untuk selain daripada misi kemanusiaan, bantuan dan sebagainya, pada masa sama juga kita cuba mempelajari budaya, kita mempelajari masyarakat, geopolitik, dan apa-apa yang kita rasa kita boleh bangunkan ummah ini dari sudut kata sisi pandang NGO dan sebagainya. Tapi tajuk hari ini agak heavy juga, tipuan emas, boleh tahan. Saya tadi sebenarnya memang short notice dibagi oleh Tuan Khalid, tiba-tiba saja kan wajah ada di poster. Tapi tak mengapalah kan. Mungkin pengalaman-pengalaman seperti ini yang kita tak biasa kongsikan pada orang ramai. Mungkin hanya kenalan-kenalan kita yang berdekatan dengan kita. Tapi hari kita ada satu medium yang mungkin kita boleh bicara tentang, kata especially tentang khazanah Nusantara inilah, emas dan sebagainya, pada wajah yang lebih kata modernis lah, lebih realistik dan sebagainya. Sebab tu hari ini platform ni adalah platform yang terbaik lah untuk kita sama-sama menimba ilmu. Dan saya mohon maaf, saya sebenarnya bukanlah orang yang tepat. Orang yang tepat ataupun orang yang ada kata yang boleh untuk menyampaikan topik ini dengan bagus sekali. Bukanlah saya sebenarnya. Tapi mungkin sedikit pengalaman bersama saudara Khalid Yahya sepanjang kita bermusafir sejak tahun 2012, mungkin kita boleh berkongsi sedikit kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti channel kita pada malam ini. Sebelum kita pergi jauh, kita kena faham ada banyak fikiran-fikiran daripada masyarakat kita dekat Nusantara
kalau kita di Malaysia ini tahu bahawa maksudnya di Indonesia, di Filipina, di Sulu contohnya kan, ataupun di mana, di Patani ke Aceh ke mana, Papua sebagainya, dikatakan didakwakan ada banyak emas kan. Ada kalanya kita rasa macam curiga, betul tak? Curiga betul ke? Betul ke di Nusantara ni banyak sangat emas? Kan sampai didakwa ada harta Soekarno, ada emas Kesultanan Sulu dan sebagainya. Tetapi kita kena kita kena ke berjalan belakang sedikit. Kan? Kita kena tahu asal Nusantara ini. Apa yang ditanggapi oleh masyarakat dunia pada 1000 tahun dulu. 2000 tahun dulu tentang Nusantara. Kita tengok saja Ptolemy kan, Yunani Greek kan, kata filosofi Yunani Greek yang agung yang dulu. Dialah yang merangkakan dengan pelayaran dia itu, dia yang merangkakan, menyatakan bahawa Nusantara ataupun yang dipanggilkan Semenanjung Emas itu, dia yang memetakan Semenanjung Emas itu. Bayangkan pada 1800 tahun dulu, Yunani awal, Greek yang ni tua dulu, Ptolemy telah memplotkan Semenanjung Emas ni dipanggilnya sebagai Semenanjung Emas, merujuk kepada tanah Melayu kita ni. Begitu juga kalau kita tengok banyak dalam kitab-kitab lama Buddha, Hindu, kalau kita tengok dalam kitab Ramayana dituliskan dikatakan bahawa Survana Bumi, kawasan Survana Bumi ni, kawasan wilayah emas ni. Kalau tuan-tuan pergi deep lagi, tengok lagi sejarah yang ada sebelum-sebelum ini, kita tengok bagaimana Angkor Wat itu untuk dibina diceritakan dalam kisahnya, dalam sejarahnya, sehingga 700 ekor gajah untuk mengambil emas di Raut Pahang. Bayangkan tu. Kalau kita pernah explore lagi dalam exploran, kita akan jumpa banyak bukti-bukti bahawa Nusantara ini memang dikatakan sebagai Semenanjung Emas, Survana Bumi, memang kaya dengan emas itu sendiri. Ini asal. Jadi bukan satu kepelikan kalau kita mendengar ada harta-harta emas yang besar di Soekarno, Indonesia, Yogyakarta, Sulu. Ini bukan satu perkara yang kata mitos ke apa, bukan. Sebab wilayah kita ini sendiri, itu yang dikatakan oleh sahabat saya tadi kan, Tuan Khalid tadi kan, Mosque of Opir. Dia katakan di ledang itu sendiri sebenarnya adalah tapak lombong Sulaiman, dikatakan sampai gitu sekali. Kalau kita ikut jajaran Semenanjung Malaysia ni, kalau kita tengok daripada Kelantan sampai ke Ledang, melalui Banjaran Titiwangsa sampai ke Ledang sampai ke Johor, dipenuhi dengan orang kata plot-plot yang boleh buat penggalian emas. Dan direkodkan dalam catatan-catatan. Kalau kita tengok pada awal tahun 1800, dikatakan di Ledang itu ada satu lombong emas yang paling besar di tanah Melayu ni. Tahun 1800 lagi. Sebab itu kalau kita tengok ini adalah dalil-dalil ataupun orang kata fakta-fakta yang mengatakan bahawa wilayah Nusantara ini adalah kaya dengan emas. Cuma lagi kita nak tengok pula kan, dia punya evolusi. Kan emas ni dia berevolusi juga. Dia ada era 1, era 2, era 3. Era dikatakan sebelum revolusi perindustrian. Era ini era yang bermula glory, gospel dan gold itu. Kalau kita faham kedatangan Portugis di wilayah kita, di Melaka, di Belanda dan sebagainya, di Indonesia, Spain, di Sulu, di Filipina sebagainya, atas 3 dasar glory, gospel dan gold ini, sesuai dengan protokol 22 dalam Zionis punya protokol 22 tu, kalau kita tengok betul, penguasaan emas, siapa-siapa yang menguasai emas dalam protokol tu kata, maka dialah yang menguasai ekonomi dunia. Kita kena faham pada konteks sekarang. Mungkin protokol ni lama dah diwujudkan, tapi kita faham invensi orang kata penjajah ini daripada dulu sampai sekarang. Kalau kita tengok sebelum era revolusi industri, dah ada penjajahan yang secara fizikal. Sebab tu kalau emas ni ada 2 cara. Bagaimana emas kita ini, emas wilayah Nusantara ini diambil oleh pihak yang satu lagi. Pertamanya melalui penjajahan, peperangan fizikal. Yang keduanya melalui rundingan. Dan rundingan inilah yang melibatkan yang dikatakan tipuan-tipuan emas itu. Kalau penjajahan very straightforward. Mereka menakluk contohnya Indonesia. Kan, mereka menjajah Indonesia selama 350 tahun.
Untuk apa? Untuk mereka satu kekuasaan tadi. Dia nak glory tadi, dia nak gospel tadi, kristianisasi ataupun untuk berdakwah tentang agama-agama Kristian, dan mereka nak kekayaan Nusantara itu tadi. Itu antara 3 objektif mereka sebelum revolusi industri. Masa ini sebelum revolusi industri, banyak emas-emas adalah dalam bentuk shilling, dinar, dalam bentuk logam, dalam bentuk patung dan sebagainya. Kan kurang sikit dalam bentuk gold bar dan sebagainya. Tetapi selepas revolusi industri itu berlaku, kan, tahun lebih kurang tahun 1700 lebih, 1776 macam tu revolusi industri, maka di situ baru ada invasi macam gold bar dan sebagainya. Yang di sinilah banyak kesultanan Raja Melayu kita ini berlakunya pelbagai rundingan, pelbagai perjanjian di setiap negara. Tujuannya untuk apa? Yang tadi itu. Sebab tu kita tengok kalau raja-raja dulu sangat baik dia dengan gereja. Sebab sangat baik dengan paderi-paderi, kan? Paderi-paderi. Sangat baik dia dalam bentuk ekonomi. Ekonomi maksudnya dalam bentuk pelaburan-pelaburan dan sebagainya. Sebab itu kalau kita tengok dalam era selepas revolusi industri ini, banyak terbitnya perjanjian-perjanjian, treaty di Nusantara. Sampai dia katakan sampai ratus treaty ada di Nusantara. Treaty yang mengikat Patani, treaty yang mengikat Aceh, treaty yang mengikat Sulu, treaty yang mengikat Sabah, treaty yang mengikat banyak negara yang lain. Banyak. Kadang-kadang satu treaty itu bertindan dengan satu treaty yang lain. Perjanjian. Untuk salah satunya untuk menyekat kekuasaan, untuk mengiktiraf kedaulatan penjajah. Ini antara kandungan-kandungan treaty yang biasalah. Di segi ekonomi, Sultan hanya berupaya ataupun mempunyai hak di atas pentadbiran agama sebagai ketua agama, ketua negara. Nampak? Treaty-treaty ini mula mengikat. Di sinilah nanti mungkin kita boleh explore sedikit-sedikit dekat mana berlakunya kata tipuan-tipuan emas, terutama dalam bentuk rundingan-rundingan yang berlaku. Sebab tu tuan-tuan, kita bila mendengar, ialah banyak orang kata bacaan-bacaan kita dalam internet, betul ke Soekarno mempunyai 57,000 tan metrik emas, kan, atas dia punya inisiatif berunding dengan Jeff Kennedy, kan. Betul ke Jamalul Kiram II memiliki emas sebanyak 600,000 tan metrik? Kadang-kadang kalau kita fikir itu mungkin menimbulkan satu benda perkara yang kata mustahil ataupun sebagainya. Tapi kalau kita tengok balik sejarah Nusantara kita ini, kita tengok sejarah Nusantara kita akan melihat bahawa wilayah ini memang wilayah emas. Emas mentah itu adalah wilayah kita sebelum tahun 1600-1500 memang terkenal dengan emas-emas mentah dan sebagainya, kan. Dan banyak trade yang berlaku di segi ekonomi, trade yang berlaku sama ada Selat Melaka ataupun dulu dikatakan Selat Melaka dan juga pelabuhan di Sulu itu sebagai pelabuhan interport. Banyak dagangan-dagangan yang diadakan pada masa waktu itu adalah menggunakan sistem barter trade dengan emas. Sebab itu kesultanan Melayu kita memiliki emas yang banyak melalui dagangan-dagangan yang dilakukan, entrepot dan sebagainya dengan negara China dan sebagainya, dengan negara-negara yang lain dan sebagainya. So itu sedikit mukadimah lah supaya kita faham bahawa semenanjung emas kita ini ataupun tanah Melayu kita ini maupun Nusantara itu, Survana Bumi ini adalah kaya dengan emas. Yang itu yang pertama sekali kita harus tanamkan, bahawa wilayah kita ini wilayah yang telah dipilih oleh Allah SWT, wilayah yang dipilih Allah SWT yang memiliki kita logam yang paling mahal di dunia. Contoh begitu, kan. So kita baru kita akan move perkara-perkara yang lain tentang emas-emas di wilayah-wilayah tertentu itu, insya-Allah.